Yo, korang pernah tak nampak kedai dengan papan tanda pusat hiburan sekeluarga? When I saw that sign kan, I thought ini mesti tempat boring. Tempat mak-mak sekalian boleh bawa anak-anak main pingpong ke? Tempat boleh buat karaoke kumpulan dengan geng nasyid kumpulan korang ke? Rupa-rupanya, ini semua tipu semata-mata. These places kan are gambling dens. Siap dengan slot machine macam kat Vegas. Is this public knowledge? Am I the last person to know this? Adakah ada juga orang kat luar sana yang telah membawa anak-anak mereka dengan impian nak main golf versi mini? Tapi terkejut bila find out yang rupa-rupanya ini operasi haram tahap dewa. And if everybody already knows, why don't the police know? Come to think of it, lambat je tempat urut kat Harta Mas, kat Bangsa, kat Damansara yang kita tahu adalah tempat boleh menyewa khidmat istimewa dari perempuan. If I know it, takkanlah para detektif polis yang hebat-hebat belaka tak tahu. Jais tak tahu ke? Misteri sungguh kan? Maybe we should put a sign outside these places supaya senang polis nak cari. Hello polis! Orang jahat kat sini! Ataupun daftar je kat Foursquare. Eh, lupa. Nanti kena pukul gangster pula kan? So recently I watched this film that came out a while back called Pontianak Lawan Orang Minyak. Eh, don't judge me, okay? Best apa? Siapa tak nak tengok Pontianak Lawan Orang Minyak? Siapa? Siapa? Banyak persoalan saintifik yang boleh terjahi dalam filem macam ni. Satu, bolehkah Pontianak hisap darah orang minyak? Adakah orang minyak boleh berdarah? Adakah darah dia rasa macam minyak masak cat kipas? Dua, bolehkah orang minyak mencabul Pontianak? What is going on underneath the sarung of the Pontianaks, man? Anyway, other than my scientific concerns, best apa kalau filem kena direct Afflin Shawki, kan? Afflin Shawki. Dengan topik mengarut macam ni, expectation besar, okay? Rupa-rupanya, kali ni Afflin Shawki malas nak buat filem bagus. Sound editing hampir, editing hampir, cinematography macam kera baru jumpa iPhone. It was so terrible. I wanted to summon Afflin for each second of my life yang dibuang tengok filem ni. The only good part about this film was Vanida Imran. Tapi part dia kejap je, tak sampai 2 minit. Adakah sebab mereka tak mampu bayar Vanida Imran lebih daripada 2 minit? Tapi mampu pula nak bayar Sharifah Amani? FYI, Vanida Imran was the only enjoyable part of that film. Kalau film tu tentang Vanida Imran je pun tak apa tau. Come to think of it, mana pergi pelakon-pelakon yang seumur dengan Vanida? Sophia Jin, Umi Aida, why don't we see these women headlining films anymore? Sekarang berbalik tengok orang sama. Lisa Suryani, Lisa Suryani, Lisa Suryani, Maya Karin, Lisa Suryani, Lisa Suryani, Fazura, yang lain dah ke mana perginya? Look, is this because there are no stories made for middle-aged women? Tak boleh ke perempuan yang lebih matang dijadikan watak utama? Kat Hollywood tu, Naomi Watts, Nicole Kidman, Jennifer Chastain, Amy Adams, semua dah lebih umur 30 tahun tau. Masih cun, masih diberi peluang berlakon. Kalau nak tengok cantik je, Sophia Jin masih cantik. Vanida Imran masih cantik. Nak cakap bakat, excuse me, these two women can out-act most of our actresses today. Adakah ini kes penulis skrip tak ada imajinasi? Semua watak utama wanita kena umur 20. Semua cerita remaja bercinta. Usually kita tengok, semua watak wanita yang lebih tua jadi mak datin atau perempuan jahat nak curi suami orang. Yo, para penulis, apa mesej yang korang nak sampaikan kat masyarakat Malaysia ni? Lepas jadi tua sikit, tak boleh bercinta. Tak ada apa-apa interesting will happen in your life. Lepas umur 30 je, baik kau terus terjun gaung dan mati. By the way, to all radio announcers yang bekerja lapo trafik, setiap kali rush hour tak payah nak bagi tahu kami area mana jam. Lebih baik cakap je terus. Kepada semua warga Kuala Lumpur, semua area jam. Padan muka, siapa suruh pandu kereta? Bye!